Allahumma ja'al fi qalbi nura, jadikan di dalam hatiku ini cahaya. Kalau sudah hati bercahaya, wa fi sam'i nura, telinga bercahaya. Setelah telinga, wa fi basari nura, mata bercahaya. Sebab dia dari hati ke telinga, dari telinga ke mata. Tapi kadang dibalik Allah SWT, telinga dulu. Inna sam'a, telinga, wal basar, mata, wal fuad, hati. Mengapa kadang telinga dulu, kadang hati dulu? Sebab memang kita pertama mendengar dulu. Saya awalnya tahu tazkirah Ustaz Abdul Somad ini mendengar dulu. Saya belum nampak gambarnya sebab saya tak tengok YouTube. Saya hanya dengar radio, dengar dulu. Nampak saya dari suara, nampaknya Ustaz Somad ni besar, tapi tengok nampak rupanya kecil. Dengar dulu. Saya pergi ke Jakarta, dibawa ke tempat orang saudara-saudara kita yang tak boleh menengok, tapi dia rupanya selalu dengar. Manakala sampai di situ, dia pegang badan saya. Oh, rupanya Ustaz ni kurus, suaranya nampak gemuk, kata dia. Dengar dulu. Selepas dengar, baru tengok. Inna sam'a wal basar. Dengar, pandang. Selepas mendengar, memandang, baru berfikir. Karena fikir itu datang daripada apa yang kita dengar, apa yang kita tengok. Itulah maka kita selalu ingin mendengar yang elok-elok, menengok yang elok-elok, supaya berfikir juga yang kita fikirkan pun elok-elok. Maka yang ditanya Allah nanti pun 3. Inna sam'a, yang kau dengar, wal basar, yang kau tengok, wal fuad, yang kau fikirkan. Apa yang kau tengok, apa yang kau dengar, itu yang kau fikirkan. Dan biasanya apa yang kita fikirkan bila kita terjaga ni tak selesai, terbawa pada tidur malam. Maka selalu kadang bila saya jumpa jamaah, Ustaz Somad, saya selalu dah mimpi dengan Ustaz 2-3 kali. Lama saya berfikir, kenapa dia boleh terbawa mimpi? Rupanya sebelum tidur memang dia dengar tazkirah. Kadang-kadang saya dengar Ustaz, kadang-kadang Ustaz dengar saya. Sebab dia tertidur, YouTube masih hidup juga lagi. Saya dengar Ustaz lah, saya tonton Ustaz selalu, terbawa dalam tidur saya. Alhamdulillahnya yang mengaku macam ni biasanya lelaki, belum ada anak gadis lagi. Terdengar, tertengok, terpandang, terfikir, terbawa duduk tu malam. Ada satu jamaah dari Jakarta. Kampung dia di Sumatera Barat, orang Padang, Minangkabau. Lalu kemudian dia minta saya bagi tazkirah dalam program Pulang Basamo. Pulang Basamo maksudnya orang yang ada di perantauan di Jakarta, Bandung, semuanya balik ke kampung halaman di Sumatera. Mereka minta saya bagi tazkirah Idul Fitri. Lalu selepas itu saya tanya, kenapa Tuan Haji ingin betul saya nak datang ke kampung Tuan dekat Danau Singkarak? Sebab saya ada satu masalah, Ustaz Abdul Somad. Saya pernah sakit berbulan-bulan tak sedarkan diri. Lalu kemudian doktor di rumah sakit Hospital Cipto Mangunkusumo Jakarta, kata doktor kepada ahli keluarga saya, bawa sajalah balik, tak ada ubat lagi. Jadi bila doktor cakap bawa balik, itu maknanya malaikat maut tak jauh lagi, dah dekat dah. Tapi tiba-tiba saja saya tersedar, saya terjaga, terbangun. Dan semua doktor pun terkejut, isteri anak bini saya pun terkejut, dan saya terjaga. Saya tanya, apa yang Tuan Haji yang buat terjaga lepas dari masa koma yang lama itu? Masa saya koma tak sedarkan diri itu, tiba-tiba saja datang Ustaz Abdul Somad dan bertanya kepada saya, bila nak buat tazkirah? Saya terjaga. Lepas itulah saya cakap, kita buat tazkirah di kampung kita, kita balik sama-sama. Sebab bila kita buat Jakarta, orang kampung tak boleh tengok. Tapi bila kita buat di kampung, orang yang Jakarta balik, kita pun buat bersama. Lama saya termenung, kenapa dia nampak saya dalam masa dia koma? Lalu saya tanya, Tuan Haji bila di rumah duduk tonton apa? Saya tonton TV, tapi yang TV itu YouTube. Saya tengok program tazkirah Ustaz. Oh. Bila di kereta nak pergi office pun saya dengar tazkirah Ustaz juga. Oh. Bila nak tidur malam, dengar juga. Baru saya faham. Apa yang kita dengar, apa yang kita tonton, apa yang kita fikirkan, rupanya itu juga yang akan terbawa masa kita akan mati. Maka betullah kata Nabi, tengok elok-elok, dengar elok-elok, fikir elok-elok, maka itu yang akan mendekat kita dengan akan sakaratul maut. Maka bila kita selalu berselawat,
itu juga nanti yang akan dekat bila kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala.